Kejayaan tidak akan datang bergolek. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalannya. Anak kelahiran negeri Melaka, bandaraya bersejarah ini merupakan anak keempat dari lima orang adik-beradik. Dibesarkan di Kampung Sawah, Bukit Pelanduk, Podiksen, Negeri Sembilan. Merupakan seorang bapa yang tegas, Encik Muhammad Kamal bin Supardi adalah seorang pesara pencin yang pernah berkhidmat di Jabatan Penjara Jelebu. Manakala ibunya, Nur Aisyah binti Mat Nur, adalah suri rumah tangga sepenuh masa. Dibesarkan dalam keluarga yang bersederhana, beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Kuala Kelawang, Jelebu dan seterusnya melanjutkan pelajaran ke Sekolah Menengah Kebangsaan Tanah Merah, Podiksen. Merupakan seorang pelajar yang aktif dan menunjukkan minat yang tinggi dalam pelbagai aktiviti yang dianjurkan di sekolah. Beliau banyak menerima anugerah, di antaranya ialah anugerah pemantun terbaik, pendebat terbaik, tokoh Muslim dan tokoh sahsiah terpuji. Saya Cikgu Rosma daripada SMK Tanah Merah Polisen. Sepanjang saya mengenali Hasanuddin, beliau adalah seorang murid yang berketerampilan, rajin. Okay, selalu memberi komitmen kepada saya, aktif dia dalam kelas. Saya selaku guru pembimbing kepada Hasan mengucapkan tahniah kepada Hasan berjaya menjadi pelajar sembelang Convocation Polimas kali yang ke-33. Nama saya Puan Vigneswari. Hasan ni dia suka tanya soalan dalam kelas. Macam budak tu memang sangat-sangat aktif dalam kelas. Okay, Hasan, cikgu ambil kesempatan ini untuk mengucapkan tahniah. All the best. Hasil keputusan peperiksaan SPM yang cemerlang, beliau telah menerima tawaran untuk melanjutkan pelajaran di Politeknik Sultan Abdul Halim Muazzam Shah atau Polimas dalam bidang Diploma Kejuruteraan Awam. Jalani kehidupan harian sebagai seorang pelajar, beliau dikejutkan dengan berita kebakaran rumah ibu bapa beliau pada Jun 2018. Namun begitu, beliau tabah menghadapi ujian dan bersemangat dalam meneruskan cita-cita beliau untuk menamatkan pengajian di Polimas. Merupakan seorang pelajar yang aktif dalam Persatuan Rakan Sebaya, beliau sering menerima anugerah kecemerlangan akademik PRS setiap tahun. Beliau juga pernah memenangi pingat gangsa bagi pertandingan fotografi dan videografi EXCOM 2017 di peringkat Politeknik Malaysia. Beliau juga pernah merangkul kejayaan dalam Excellent Award for Best Finished Product in UMCEC pada tahun 2018 di Universiti Malaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Suhaimi bin Muhammad Noor. Hasanuddin ni Presiden Pembimbing Rakan Siswa, merangkap Majlis Perkenalan Pelajar, Exco Pembimbing Rakan Siswa lah. Bekerjasama dengan lain-lain unit dan jabatan untuk sama-sama menjayakan audit APSCC. PRS Polimas ni sebagai ejen untuk mengukuhkan kasih sayang di kalangan pelajar-pelajar. Okey, untuk saudara Hasan, saya ucapkan tahniah kerana anda terpilih sebagai seorang graduan yang mendapat anugerah pelajar cemerlang sepenuh Convocation Polimas yang ke-33. Okey, tahniah untuk Acan. All the best. Assalamualaikum. Saya selaku penasihat akademik kepada Muhammad Hasanuddin. Saya menyifatkan beliau sebagai seorang pelajar yang sangat baik, baik kepada pensyara dan juga rakan-rakan. Beliau seorang pelajar yang berkebolehan sebagai pemimpin dalam setiap aktiviti yang dianjurkan pada peringkat Polimas. Dari segi akademik, prestasi beliau amat memerangsangkan dari semester ke semester. Tahniah saya ucapkan kepada Hasanuddin kerana telah berjaya merangkul anugerah pelajar cemerlang. Hasanuddin, you are the best. Dengan bakat yang ada, setelah menamatkan pengajian di Polimas, beliau telah ditawarkan sebagai guru gantian di Sekolah Kebangsaan Jimah Baru, Seremban bagi menggantikan guru yang bakal menunaikan haji. Beliau menunjukkan bakat sebagai seorang pembimbing dan pendidik yang berkaliber di sekolah tersebut. Dengan semangat dan cita-cita yang tinggi, beliau berhasrat untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat yang seterusnya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Sania binti Abdul Samad, guru besar SK Jima Baru, Port Dickson. Yang saya mendapati Mak Asaluddin ni sangat ramah orangnya, saya tersenyum. Dan beliau memberi kerjasama yang baik kepada kami di sekolah ini dalam membantu PDPC dan juga hal-hal pendidikan anak-anak, terutama bagi anak-anak di sesi sekolah petang. Akhir kata, saya personal sebagai guru besar sekolah ini mengucapkan tahniah kepada Mak Asaluddin. Semoga beliau berjaya untuk mencapai cita-cita untuk menjadi seorang pegawai civil engineer yang seperti beliau cerita dengan saya. Saya, Mak Pada Asaluddin, berasa amat bangga atas pencapaiannya dengan penganugerahan pelajar cemerlang di convocation ketiga-tiga ini. Jadi harapan saya semoga dia menjadi idola pada adiknya dan juga rakan-rakan dan juga ahli-ahli keluarganya yang lain. Ucapan tahniah pada saya. Kami sebagai orang tua kepada Asaluddin berharap agar Asaluddin dapat mencapai cita-cita beliau di masa depan. Harapan saya kepada Asaluddin semoga beliau lebih fokus, lebih tertumpu kepada pelajaran beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Hasanuddin bin Muhammad Kamal, pelajar dari Diploma Kejuruteraan Awam, ingin mengucapkan terima kasih terlebih dahulu kepada kedua ibu bapa saya yang sering mendorong saya, pensyarah-pensyarah Kejuruteraan Awam yang tidak pernah lelah mengajar saya dan mendidik saya sehingga saya ke tahap ini. Tidak lupa juga ucapan terima kasih kepada penasihat pembimbing rakan siswa dan majlis perwakilan pelajar, rakan-rakan yang sering membantu saya dan juga memberi dorongan terhadap saya sepanjang saya berada di Polimas. Akhir kata, jutaan terima kasih saya ucapkan kepada pihak Polimas kerana telah memilih saya sebagai penerima anugerah pelajar cemerlang Convocation Polimas kali ke-33. Terima kasih Polimas.